Adam, bila dah besar nanti, apa cita-cita Adam? Adam, bila dah besar, Adam nak jadi penyanyi. Macam Salim. InsyaAllah, ayah doakan Adam berjaya dalam apa jua bidang. Adam gunakanlah bakat yang Allah berikan ke arah kebaikan, ya. Baik, Abah. Cinta antara kita kini tinggal kenangan. Dalam melalui kehidupan yang sudah tertulis, kesedihan dan kegembiraan pasti terukir. Kadang kehidupan ini dirasakan penuh derita. Kadang merasakan kehidupan ini penuh indah. Namun itulah hakikatnya sebuah kehidupan yang perlu Adam tempuhi. Sum, makhluk. Tolak aku. Assalamualaikum. Ingin mulut berbicara, namun tiada yang mendengar. Ingin tangan menggapai, namun tiada siapa yang mencapai. Kadang hidup merasa tiada erti, seperti segalanya tidak bermakna. Namun jauh di sudut hati, sebuah harapan yang tinggi disimpan dalam impian Adam. Abang, sedaplah suara budak tu. Betul lah, sedaplah suara dia. Suara dia tak sedap pun, kerja bosku lagi sedap. Betapa sakit pun kehidupan yang dilalui, diri harus tabah. Yang merasa hidup penuh derita, yakinlah suatu saat pasti datangnya kebahagiaan. Saat hidupmu bahagia, ibumu tidak pernah meminta kebahagiaan. Namun saat kamu terluka, ibumulah yang menerima bahagia dari lukamu. Ibu! Ibu! Ya Allah! Ibu! Adam! Kau Adam! Ibu! Ibu! Kau Adam! Ibu! Mai, bawa kawan naik. Wan? Ya? Wan, Mai. Makcik bawa minyak dulu. Okey. Aduh. Sikit je, makcik bawa sikit je. Tahan, ha? Sikit je. Ibu? Ya. Ini untuk ibu. Ya Allah, Adam. Banyaknya. Mana Adam dapat ni? Makcik? Ya. Adam selalu buat sembahan kat kena makan. Ramai orang bagi duit kat Adam. Nanti ibu bolehlah pergi beli ubat. Nanti ibu dah tak sakit dah. Anak ibu.
kasih tau kau tolong aku. Dah jumpa. Ibu, Ada dah jumpa. Bersabarlah anakku. Abah yakin Allah telah mengaturkan segalanya dengan penuh hikmah. Segala kesedihan Adam dan kesusahan Adam pasti dibalas dengan kegembiraan dan kesenangan. Semoga berjaya anakku Adam. Jauh kau pergi.